kalau Dewan yang mulia ini tidak mau memberi perhatian yang berat kepada laporan PAC, apa guna PAC, Public Accounts Committee? Saya haraplah ini boleh menjadi satu panduan ahli-ahli parlimen supaya di masa depan dalam usaha untuk menjadikan parlimen ini first world parlimen, kita bermula mengenai perkara-perkara yang kita beri perhatian supaya parlimen yang ini unggul, supaya parlimen ini dimuliakan. Bukan semacam hari ini kalau kita baca surah khabar semacam New Straits Times, our MPs are not ready for prime time TV. Dan siapa yang baca kolom ini tentu tahu menghinakan ahli parlimen. Menghinakan ahli parlimen. Adakah ya ahli parlimen rasa dihinakan oleh kolom ini? Atau dan soalan yang lebih tepat ialah adakah penulis ini Zainul Arifin mungkin dia bukan sahaja ada hak tetapi dia betul. He's in the right untuk menghinakan ahli-ahli parlimen oleh kerana kelakuan ahli-ahli parlimen menghinakan sendiri. Is he right? Kalau dia silap, ahli-ahli parlimen bahasa nasional perlulah kita orang rujuk dia kepada Committee of Privileges. Relakah merujukkan Zainul Arifin kepada Committee of Privileges oleh kerana penulisannya menghinakan ahli-ahli parlimen, atau kita guilty conscious apa dia tulis betul? Adakah apa dia tulis dengan izin dengan Zainul to DAP? People just don't care anymore about our MPs or what they do, and that is worrying. So are our MPs trying to make themselves relevant? Are MPs relevant? 92% Barisan Nasional, 92% Barisan Nasional, are you relevant? I don't know about others, so I'm slightly perturbed by media reports about MPs becoming fashion police. Whether mask kebaya satu tight or the lock. Muhammad, ini rujuk kepada mana satu orang? Impassing saja. Yeah. Mengenai audit parlimen impassing. Impassing and very quick passing. Whether mask kebaya are too tight or the lock on the train featured in a courtesy campaign demeans the Malays. Or the merits and demerits of polygamy. Adakah MP rela mempertahankan kelakuan dalam 2 minggu ini? Bahawa inilah mereka right dan bukan mereka menghinakan sendiri sehingga masyarakat menghinakan ahli-ahli parlimen. Itulah. Adakah serius mengenai parliamentary reform? Adakah kita serius untuk mempertebatkan, meningkatkan martabat parlimen ini? Itulah, okey. Balik kepada tajuk. Saya terus kepada tajuk yang kedua. Penurang, apa nak tanya? Boleh. Ya. Saya setuju rencana itu menghina ahli parlimen. Tetapi dia tidak merujuk kepada mana-mana ahli parlimen sebenarnya pembangkang. Kita sebagai seluruh anggota parlimen merasa terhina terhadap artikel itu, saya baca pagi-pagi tadi. Tetapi yang menghormat Ipoh Timur, setuju tidak dengan saya? 2 minggu lepas ini kita membincang banyak perkara yang berguna untuk negara kita. Tetapi news, press, pick up the issue yang dibawa oleh 2-3 orang ahli parlimen. Dia tidak membayangkan keseluruhan ahli parlimen ini sebagai tidak berguna, tidak relevan. Sebab itu saya katakan artikel itu tidak betul, saya setuju. Saya setuju itu, tetapi kita mesti setuju bahwa 2 minggu lepas banyak perkara yang berguna kita bincang. Tetapi diambil oleh pres perkara kecil remen dibawa oleh 2-3 orang ahli parlimen. That doesn't reflect the whole ahli parlimen. Setuju. Kalau yang berhormat rasa inilah menghinakan parlimen, kita perlu bertindak. Tak boleh diam-diam menerima kelakuan ini di mana kita dihinakan. Dan dia sendiri ada pun ada tulis qualify maybe. But the proverbial no smoke, no fire rule still governs the media. It will not report what it does not see or hear. And there are plenty of things to see and hear in parliament. Sometimes there can be a downright funny too. Kalau kita merasa ini menghinakan, apabila saya baca, saya rasa terhinaan. Tetapi saya rasa inilah 92% Barisan Nasional yang disebut, bukan ahli parlimen DAP atau pembangkang. Ditujukan kepada Barisan Nasional MP. Tetapi saya boleh share perasaan ini menghinakan ahli-ahli parlimen. Kalau kita rasa ini menghinakan ahli parlimen, kita rujuk kepada Committee of Privileges. Rela?
Kemukakan usul kita di DAP sokong. Rujuk artikel ini New Straits Times, Zainul Arifin kepada Committee of Privileges supaya kita siasat benar tak benar. Beri dia satu chance. Bukan dia guilty, tetapi perkara ini perlulah disemak, perlu dikaji dengan sedalam-dalamnya. Kalau parlimen, mahkamah parlimen akan dihormati. Saya mahu balik kepada butiran. Ya, saya sudah tukar. Tapi ada yang mahu minta penjelasan. Dan saya beri penjelasan kalau ada. Adakah? Saya rela. Adakah? Saya tidak akan membenarkan. Saya tidak akan membenarkan. Saya rela beri penjelasan. Takut mempertahankan sendiri. Saya cuba mempertahankan maruah ahli parlimen bahasa nasional. Nampaknya tak ada ahli parlimen bahasa nasional berela.